So sekarang kita dekat Aru 77 bersama saya Jack the rajin dia hari ni. Terbaik. Saya dengar cerita dia buat sampai 300 tu. Apa dapat untung lah. So guys, baju semua dah ready. Siapa-siapa berminat nak join Aru 77. Jadi ya, yes, hot chapter KL datang, dah ready dah. Oh, inilah dia guys yang paling dinanti-nantikan. Kita punya membership card, pusing sikit. Ya, tu dia buat YP. So, nak juga kena datang jadi member. Macam-macam benefit ada, aktiviti banyak, sampai lebam kita ride. Assalamualaikum. And good morning with you. Alright. Okay, so hari ni, pagi ni saya bersama Tracer GT900. Saya on the way nak ke Route 77 Harley Davidson of Kuala Lumpur. Pagi ni ada ride. Ride lebih kurang 3 chapter lah. Chapter tu adalah macam group lah. Bagi yang tak familiar dengan Harley Davidson, chapter tu lebih kurang macam group. So dia KL ada group. Kawasan contoh macam PJ, PJ ada chapter. Lepas tu KL ada chapter. Ipoh ada chapter. Penang ada chapter. Dia ada banyak banyak chapter lah. Chapter tu kira macam group ataupun team. Senang kalau kata nak difahamkan lah. So hari ni ada ride gabungan PJ, KL dan juga Penang. Sebenarnya ride-ride Penang, tapi PJ dan KL diorang support lah. So diorang punya midpoint kat Ipoh. So macam center lah lebih kurang. Orang Penang turun Ipoh, orang KL naik pergi Ipoh. Diorang nak breakfast dekat dim sum, lepas tu nak lunch dekat area Lost World of Tambun. Lepas tu diorang nak naik Gunung Lang. Kalau saya tak silap, kena balik lebih kurang dalam pukul 3 petang tu, insyaAllah dah sampai rumah kalau cuaca semua baik. Tapi malangnya saya tak dapat pergi lah. Saya hanya pergi untuk tengok diorang flag off lah kan. Motor saya tak berapa sihat dan saya pun tengah menanti spare part. So tak apa, kita bersabar je lah. Nak bawa motor Tracer tak boleh, pasal ini memang official Hawk punya ride. HOG kan. So saya kena akui lah, kena menghormati tema. Nanti kalau saya bawa motor ni akan dipertikaikan kenapa saya bawa, kenapa orang lain tak boleh bawa. Kalau macam tu jadi motor campur-campur sudah. Okay, so okay lah. Dan aktiviti hari ni lepas flag off, saya nak pergi ke Takong. Saya nak hantar motor Tracer ni pasal ada benda yang nak di repair. Saya nak ambil saya punya Monster Killer. Saya nak hantar pergi Shah Bike Spa dulu, pergi cuci bersih-bersih. Jomlah kita. Okay guys, so saya sekarang ni dah sampai dekat Harley Davidson Route 77 of Kuala Lumpur. Okay, so sekarang ni masih awal lagi, baru 7.20. Flag off lebih kurang dalam pukul 8 pagi. So sekarang ni masing-masing tengah sibuk pasal hari ni ada hari penyerahan baju membership. Sibuk, semua tengah sibuk. Last minute sebelum pergi ride. Jomlah kita standby kat bawah. So sekarang kita bersama road captain kita, Jack, brother Jack the. Jadi kita punya ride, kita akan pergi ke Ipoh. First itinerary kita, kita akan berada di sebuah restoran dim sum yang dikenali sebagai Labu Sayong Ipoh signature. So di sana kita akan berkumpul dengan PJ dan juga Penang Chapter. So ini adalah satu gabungan buat pertama kali pada tahun 2020 di antara seluruh Hawk yang berada di Malaysia. So kita jumpa di sana. Bye. Okay, bye. So sekarang ni dah mula nak ramai, masing-masing tengah bermesra-mesra, jumpa-jumpa sahabat lama. So ada yang tengah breakfast. Pasal biasanya kalau ride Hawk pagi-pagi, insyaAllah kalau ada rezeki memang ada breakfast untuk yang datang awal. Masih lagi tengah mengumpul. Lebih kurang lagi 10 biji saya rasa dah mula boleh siap lah, dah boleh berlepas. Alright.
Ini kita punya technical hari ni. Follow? Follow. Ha. Bapak okey bang? Dah makan bang? Dah, dah, dah. Alhamdulillah. So, biasanya kalau kata ada ride, official hog memang akan keluar dengan 4x4 dan juga loader lah. In case ada motor-motor breakdown, kita tak perlu nak pening tepi jalan ataupun kita tak perlu nak biking tepi jalan, walaupun orang technical ikut, kita terus masukkan dalam loader. Dan penunggu bawah dan rider boleh terus duduk dalam 4x4 lah. Not registered, please register, get the temperature gown, and also for the fees for our breakfast and also lunch. Belakang kita. Social distance. Social distance. For biking, for on the bike, Okay, next step. So I expect this in between your front people. Okay, when I show this sign, this will be zigzag. Okay, that will be zigzag. Zigzag. The next rider will be just one car distant. Okay, behind the same row, there will be two and a half distant. So like this. Okay, the formation zigzag like this. Okay, zigzag. When I show this formation, normally I will use when we are enter the highway and we take the express lane. Okay. The speed will be according to the speed limit lah. But lebih sikit tu normal lah. Okay? Alright? Okay guys, alhamdulillah diorang dah flag off ke Ipoh. Semoga selamat sampai, semangat balik. Sekarang ni on the way nak ke Takong. Saya nak hantar motor ni, ada benda nak repair sikit. Lepas tu saya nak bawa balik Monster K lah. Okay, jomlah kita. Kelewatan dah ni sebenarnya. Sonok sebenarnya nak pergi ride. Aduh, hai. Motor saya pula tak sihat. Tengah tunggu ABS sensor. Sensor saya dah tahu lah. Tapi masa PKP tu kena gigit tikus ke apa. Dia punya wire dia. Okay guys, RM500,000 dah menghampiri kita. So seperti yang dijanjikan, kita janjikan giveaway motor. So inilah dia. TJ Rosli dan saya, motor surprise. Kalau nak tahu motor apa, nanti akan buat review di Instagram Mr. J Rosli. Link ada di bawah. 100,000 follower, saya reveal motor apa saya nak buat giveaway. Cepat, tekan, klik, follow.